Tuan Faiz, betul ke orang kata kalau kita nak beli barang daripada China, kita kena pergi sendiri dekat China? Okey, terima kasih untuk soalan tersebut. Kalau dulu, yes, the best option nak beli barang daripada China, kena pergi ke China. Tetapi sekarang tak payah lagi sebab kita dah ada banyak platform atas talian yang boleh kita guna pakai. Yang pertama, anda boleh beli barang dekat Taobao.com. Yang kedua, dekat Alibaba.com. Yang ketiga, OneCAA.com. Ataupun anda boleh deal dengan supplier di WeChat. Tinggal lagi, semua platform ni perlu kita belajar sebab dia ada perbezaan. Apa perbezaan Taobao dengan OneCAA? Apa beza di antara OneCAA dengan Alibaba? Semua ni perlu dipelajari. Supaya apa? Kita dapat membeli barang daripada supplier yang baik, harga yang kompetitif, dan yang terakhir, kita dapat jaminan kualiti barang yang terbaik yang kita mahukan. Untuk nak belajar semua benda ni, klik dekat link dekat bawah. MyWow boleh ajar semua benda. Terima kasih.